Datuk Seri ya, kalau kita lihat perjalanan yang Datuk Seri lalui setakat ini lah, tidak apa ni, kita akan dapat rasakan sejarah yang akan merakam Datuk Seri sebagai seorang yang mengabadikan hidupnya dalam perjuangan. Pejuang mahasiswa, pejuang Islam, pejuang Asia Renaissance, pejuang masyarakat Madani, pejuang reformasi, senarainya panjang. Ramai di luar sana ingin mengetahui Datuk Seri, sebenarnya apa motivasi Datuk Seri, termasuklah tenaga atau motivasi Datuk Seri dia sebut-sebut sebagai untuk menjadi Perdana Menteri, Datuk Seri. Silakan. Ya, mesti dia menjuruskan kepada Perdana Menteri itu kemudian babak akhir, ya. Babak akhir. Itu kerana keyakinan, ya. Itu mesti disebut dictate of conscience, ya. Saya dilatih, dibesarkan di kampung, di Corotokun. Ibu bapa saya memang masa itu semua pemimpin politik UMNO. Tetapi pada masa itu saya lihat UMNO itu dia gegas di kawasan desa. Dia sangat prihatin tentang nasib orang Melayu yang susah. Jadi itu mempengaruhi saya dan saya bernasib baik kerana mendapat didikan awal di sekolah rendah Melayu, kemudian ke Kolej Melayu. Dan Kolej Melayu itu terdedah dengan beberapa guru-guru yang menunjukkan komitmen mereka, iltizam yang cukup kuat untuk mengangkat martabat bangsa dan memaksa saya membaca buku-buku yang saya fikir sangat suka masa saya tingkatan 6 terutamanya, ya. Dan ini bagi saya membantu. Jadi saya kalau tanya itu mempengaruhi saya. Di Universiti Melaya itu konteks apa yang disebut Prof. Ahmad Bakar dari lanskap politik ketika itu, ya, konteksnya itu kepihalan keadaan, ya, itu memaksa kita lebih terpanggil untuk terlibat dalam isu-isu semasa. Masa itu bahasa entah lintang pukang, tidak ada komitmen. Saya dari aliran Inggeris, jadi agak terselamat. Tapi rakan-rakan saya yang ramai dari aliran kebangsaan. Universiti masih lagi aliran Inggeris, ya. Dalam perbincangan dan wacana saya dengan rakan-rakan bukan Melayu, banyak yang tidak faham. Mereka berkata, mengapa pada satu ketika saudara terlalu committed untuk pertahankan dasar bahasa kebangsaan. Saya kata pertamanya dasar bahasa kebangsaan, dasar negara, bukan dasar Melayu. Keduanya, seluruh sistem itu, ya, dari sekolah rendah sampai tingkatan 6 atau matrikulasi itu pra-universiti dalam bahasa kebangsaan. Kemudian dalam sekelip mata dipaksa anak-anak itu di universiti untuk mengikuti semua kuliah dan pengajaran dalam bahasa Inggeris. Ini bukan satu perancangan tepat. Saya tidak pernah meremehkan pentingnya anak-anak muda, terutama mahasiswa, menguasai bahasa Inggeris. Tetapi dasar bahasa itu harus jelas. Itu sebagai contoh, ya. Dan ini yang masa saya lebih terlibat dalam soal bahasa ketika itu dan pendidikan Melayu. Dan masa itu, kalau sudah ingat, tokoh-tokoh seperti Hasan Ibrahim, ya, Profesor Zani Abidin Wahid, Bakar Hamid, ya, itu profesor-profesor yang bukan saja tenaga pengajar tetapi senantiasa mendorong mahasiswa untuk mencintai arti perjuangan dan memahami derita rakyat. Ismail Hussein, bahasa dan sastra dan lain-lain. Engku Aziz tentunya dari segi ekonomi desa, dan saya sering menyebut pandangan Engku Aziz kerana dia banyak membantu menyedarkan rakyat tentang faktor masalah kemiskinan yang kadang-kadang tidak sangat dirongkai oleh elit politik atau ekonomi di bandar. Itu memaksa saya lebih memikirkan soal kemiskinan desa, kemiskinan rakyat dan berpapulas dalam perjuangan itu. Tetapi saya juga lihat umpamanya penyelesaiannya apa. Ada yang pada ketika itu sama ada kapitalis atau kiri sosialis. Maka saya pilih untuk pertahankan identiti pada masa itu, kuat Melayunya dan juga Islam sebagai penyelesaian. Maka kita menimba ilmu dalam usrah dan pengajian dan mendekati gerakan-gerakan Islam dalam dan luar negara
banyak juga ke Indonesia kerana mereka mengambil satu pendekatan yang lebih sederhana, lebih inklusif ketimbang gerakan Islam di dunia Arab. Dunia Arab itu agak lebih keras jalur pertembungan dan pembenturan idea dan juga kegerakan. Jadi itu yang menyebabkan saya kemudian mengungkapkan masyarakat madani, kerana masyarakat madani itu pemerkasaan rakyat, ya. Tapi juga bukan saja ekonomi, kerana masa itu obsesinya adalah kegairahannya itu seolah-olah mengangkat kedudukan ekonomi itu menyelesaikan semua. Tapi tidak. Jadi saya kata soal ideas, soal akhlak, soal etika, soal budaya itu harus terangkum dalam pemikiran masyarakat madani. Dalam politik sekarang ini, cerita ni cerita derita, Sri, bukan cerita yang menyenangkan, ya. Masuk keluar penjara, kena belasah setengah mati semua. Tetapi saya alhamdulillah kental kerana saya tahu, ya, kita hadapi satu sistem yang korup, yang sistemik. Ya. Rasuah itu bukan jadi dibicarakan dulu, ya, tetapi sampai sekarang itu sistemik. Kita nak buat perubahan menentang rasuah sesungguhnya itu akan berdepan dengan sistem yang tidak akan terima dan senang, ya. Jadi saya realistik untuk terima kenyataan itu. Sebab itu masuk keluar dari penjara, ya, saya terima dengan sabar. Alhamdulillah Azizah dan keluarga menjadi kekuatan yang luar biasa kepada saya, baik. Dan kita sekarang sampai ke tahap di mana kita punya keupayaan setelah melihat kepada kelemahan dan ketidaktentuan dasar dan kelompok dalam Perikatan Nasional ini, mengumpul kekuatan pembangkang dan juga beberapa elemen dalam kerajaan termasuk dari UMNO yang merasakan negara ini harus diselamatkan. Kalau nak fikir soal pemusuhan lama itu tak kesudahan, ya. Saya boleh bangkit kenyataan ini tidak menyenangkan dan saya melemparkan kenyataan, tetapi keadaan sekarang ini menuntut kita berbuat sesuatu untuk menyelamatkan dengan garis dasar yang jelas. Ada orang kata untuk mendapat kekuasaan maka political expediency dictate, no policies. Tak betul. Untuk berlaku adil baik pada pembangkang ataupun kalangan dalam kerajaan, termasuk dalam UMNO, ya, dan lain-lain, ya, yang membincang dengan kita tidak terlepas dari prinsip-prinsip dasar, ya. Apakah negara harus demokratik? Apakah dasar ekonomi harus adil? Apakah masalah kemiskinan dan kesenjangan dapat dipulihkan dengan dasar yang lebih jelas? Apakah kita harus terima kenyataan bahawa rasuah itu sudah sistemik dan memerlukan satu kekuatan untuk meninggalkan amalan jijik ini dan melakar satu era baru bagi negara? Saya rasa jelas. Dengan kata lain, Datuk Seri meletakkan selain pada ideologi ialah soal keimanan di situ. Ini membawa kepada persoalan kedua saya. Kita sering kali dengar dalam ucapan Datuk Seri menyebut berkenaan dengan adilisme perjuangan. Biasanya dalam konteks apa yang dipahami oleh penganalisis politik seperti saya ni, bila disebutkan adilisme itu merujuk kepada usaha untuk membebaskan masyarakat daripada kolonialisme, daripada kemiskinan. Dalam pengertian Datuk Seri, adilisme perjuangan itu secara khususnya apa? Boleh jelaskan? Ideal saya faham seperti mana kita sebut tentang pembaharuan islah mastata', mesti berusaha mencapai melakukan perubahan ke arah kebaikan dalam semua bidang sedaya upaya kamu. Maknanya dengan keyakinan kita, keimanan, dengan dasar yang kadang-kadang diremehkan dalam perbincangan moden ni, soal etika dan akhlak. Isu good governance, isu corruption, isu unjust economic policies, isu inequality dan apa yang disebut grinding poverty, ya. Itu semua isu yang terkait dengan soal etika dan akhlak. Jadi bagi saya kalau idealism itu ialah suatu yang murni. Maknanya kita tidak boleh bincang soal pertumbuhan ekonomi
sekiranya kita izinkan penindasan dan pengabaian masyarakat. Kita boleh bicarakan soal digitalization dan teknologi maklumat kalau connectivity itu tidak sampai ke kampung dan desa pedalaman. Dan anak-anak miskin, majoriti Melayu ke India ke, atau kelompok-kelompok Iban Kadazan yang tidak mendapat kemudahan. Jadi tidak sampai tahap yang saya sebut idealism. Bagi saya idealism itu adalah suatu hasrat tentunya meninggalkan saki-baki pemikiran terperangkap yang disebut oleh Alatas, Hussein Alatas tentang the captive mind in development studies. Tetapi juga melepaskan itu, kalau kita baca karya Edward Said ke Frantz Fanon itu, dengan menggagas perubahan pimpinan merdeka, pimpinan pribumi yang tidak terperangkap dengan pemikiran lama. Kita serah pimpinan kepada pribumi menggantikan penjajah. Tapi penindasan lebih kurang sama. Perompakan kadang-kadang lebih sekarang. Jadi sebab itu bagi saya mesti diterapkan idealism. Dalam perjuangan pengalaman saya lah, ya, baik dalam UMNO atau dalam keadilan sekarang, saya tak pertahankan dalam keadilan semuanya baik tak. Kita tercabar dengan beberapa tokoh ataupun aktivis yang kadang-kadang lupa dengan prinsip idealism ini. Sebab itu sentiasa harus dipulihkan, dipolish.